اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أنت لها ولا عزمت فرجها بفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pelajar-pelajar Madrasah Riyadhul Du'afa'i wal Masakin dan tuan-tuan muslimin muslimat dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Jadi alhamdulillah kita bertemu pada hari ini pada hari Jumaat, Sayyidul Ayyam, raja bagi segala hari. Yang mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Ta'ala agar kehidupannya kita terus-menerus diberkati oleh Allah Ta'ala, diberikan kepada kita kesihatan yang baik dan diberikan kepada kita kekuatan untuk melakukan ketaatan. Dan mudah-mudahan dijadikan kehidupan kita orang yang senantiasa memberi manfaat kepada orang lain. Dengan apa juga cara sekalipun. Kalau senyum tu boleh beri manfaat, maka senyum itu besar. Bila senyum je, orang tengok kita rasa apa? Tenang. Beri manfaat tak? Beri manfaat. Dah? Jadi, insyaAllah pada hari ini kita akan bersambung lagi dua tajuk daripada fasal yang ketiga dalam membahaskan berkenaan tata bahasa Arab. Daripada karangan Asy-Syeikh Tuan Guru Haji Ali Ibnu Musa, Pondok Rantau Seliau Negeri Sembilan, yang telah kembali ke rahmatullah pada tahun 1999. Dah 1999, lebih kurang pada 15 Zulhijjah. 15 Zulhijjah. Raya 10 kan? Raya Haji 10 Zulhijjah. Dia meninggal 15 Zulhijjah. Baik. Jadi mudah-mudahan dengan karangan beliau yang begitu indah memudahkan kepada kita untuk belajar bahasa Arab. Kepada tuan-tuan yang baru masuk kelas, kami nasihatkan tengok video daripada mula. Cuma bagi tuan-tuan yang berada di IG, kalau tuan-tuan nak tengok video daripada mula, tuan-tuan boleh like Facebook page Madrasah Ar-Riyad. Madrasah Ar-Riyad. Maka di sana tuan-tuan boleh scroll. Dah 2-3 tahun lepas lagi kami dah mula buat live. Tuan-tuan boleh tengok daripada mula. Dan tahun lepas kami sertakan dengan catatan. Cuma pada tahun ni kami tak sempat sertakan. Jadi tuan-tuan boleh scroll ke bawah. Segala catatan nota yang kita telah bahaskan dalam pengajian bahasa Arab ini, kita telah kepilkan dalam Facebook page Madrasah Ar-Riyad. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan juga mendapat sedikit manfaat. Dan kepada pelajar-pelajar Ar-Riyad, ingat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dah. Mana yang mengulang tu, jangan guna buku yang lama. Guna buku baru, tulis. Tak ada masalah, tak rugi pun kita menulis. Ada? Kelebihan yang pertama, tulisan semakin cantik. Kelebihan yang kedua, dah mudah-mudahan kita ada buku yang baru. Jadi kelebihannya banyak baik. Bismillahirrahmanirrahim. Baca semua. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Faslus Salisu. Al-Faslus Salisu. Fasal yang ketiga. Fasal yang ketiga. Fasal yang ketiga ni ada berapa tajuk? Fasal yang ketiga ada dua tajuk. Pertama, Asma'ul Marfu'at. Isim-isim yang dimarfu'kan akan dia. Ada berapa dalam Asma'ul Marfu'at ada berapa bab? 6. Fa'il, naibu fa'il, mubtada, khabar, isim kana dan khabar inna. Dan kita akan masuk pula kepada Asma'ul Mansubat. Isim-isim yang dinasabkan akan dia tu hampir dekat ada 10 lebih banyak. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Naibul fa'il. Naibul fa'il. Naib bagi fa'il. Naib bagi fa'il. Ataupun naib fa'il. Naib fa'il. Ganti bagi fa'il. Ganti bagi fa'il. Antara perkataan Arab yang kita guna dalam bahasa Melayu, naib. Dah. Apa tu? Pengerusi, naib. Pengerusi. Antara perkataan Arab yang kita guna dalam bahasa Melayu. Pengerusi, naik pengerusi. Atau naik tu. Naik tu bahasa Arab. Ganti bagi fa'il. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iaitu isim yang marfu'. Iaitu isim yang marfu'. Duduk selepas fa'il yang majhul. Duduk selepas fa'il yang majhul. Ya? Maknanya akan. Maknanya akan. Baik, ada tiga poin. Ingat, cara nak mengapal kali begitu. Setiap kali baca, apa poin-poin yang kita boleh ambil kat sini ada tiga poin. Ada tiga poin. Itu cara teknik nak mengapal. Dah. Poin yang pertama, isim marfu'. Poin yang pertama, isim marfu'. Faham dah. Naif fa'il ni isim marfu'. Poin yang kedua, duduk selepas fa'il majhul.
Duduk selepas fi'il majhul, bukan fi'il maklum. Dah? Kita dah belajar semalam fi'il majhul kan? Ha, istakhraja fi'il majhul dia apa? Ustukhrija. Dah? Tadarraba fi'il majhul dia apa? Tudurriba. Ha, dah semua tu tukar fi'il majhul. Kalau cara nak buat fi'il madhi, dhamma awaluhu wa kuthira ma qabla akhirih. Dhamma awal kasrah sebelum akhir. Itu kalau fi'il biasa. Kalau berawal dengan ta, dhamma pertama dan kedua. Kalau hamzah wasal, dhamma pertama dan ketiga. Kalau fi'il mudhari' daripada maklum nak tukar majhul, dhamma awaluhu wa futiha ma qabla akhirih. Dhamma awal fathah sebelum akhir. Faham ke faham? Baik. Jadi ingat teknik cara nak mengapal. Bila baca je, okey, faham 3 poin. Poin yang pertama, isi marfum. Dia isi yang marfum. Poin yang kedua, apa dia? Duduk selepas fi'il majhul. Poin kedua. Poin yang ketiga, apa dia? Makna akan. Makna dia akan. Isi marfum, duduk lepas fi'il majhul, pasal makna akan. Nama dia naibul fa'il. Naibul fa'il itu dua bahagi. Baca. Naibul fa'il itu dua bahagi. Zahir. Zohir. Apa mana zohir? Nampak sungguh-sungguh. Nampak marfoknya, nampak tubuh badan dia, dan nampak makna dia. Nampak sungguh-sungguh. Tu makna zohir. Misalnya, Doriba Umrun. Doriba Umrun. Doriba Umrun. Doriba Umrun. Dipukul akan Umar. Dipukul akan Umar. Baik, mana dia naibu fa'il? Umrun. Umrun isi marfok. Dah? Kita letak tiga poin je. Isi marfok. Umrun. Marfok dah? Ingat, boleh baca Amrun, boleh baca Umrun, tak ada masalah. Ada? Kemudian, duduk selepas fi'il yang majhul. Doriba ni fi'il majhul lah. Apa maklum dia? Doriba. Apa majhul dia? Doriba. Baik. Dan pasal makna apa? Akan. Dipukul akan Umar. Baca. Dipukul akan Umar. Dipukul akan Umar. Dipukul akan Umar. Doriba baca. Doriba. Fi'lu madil lima juhulin. Fi'lu madil lima juhulin. Mabaniyun alal fathi. Mabaniyun alal fathi. Umrun. Umrun. Naibu fa'ilihi. Naibu fa'ilihi. Bukan naibul. Naibu fa'ilihi. Naibu fa'ilihi. Marfu'un. Marfu'un. Wa alamatur rafihi dhammah. Wa alamatur rafihi dhammah. Az-zahirah. Az-zahirah. Li'annahu. Li'annahu. Minal ismil. Minal ismil. Alami. Alami. Isim alam kan nama. Ada nak buat isim mufrad boleh. Banyakkan nama isim alam. Baik. Yang kedua, mudmar baca. Yang kedua, mudmar. Apa makna mudmar? Apa makna mudmar? Misalnya, misalnya duri betul, duri betul, duri benar, duri benar. Baik. Bermakna ingat dah, kalau fi'il madhi sini sampai sini semuanya mud mudmar. Darabta, duribta, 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 duribtuma, duribtum, duribti, duribtuma, duribtuna, duribtu, duribna. Maka semua dalam tu ada domain. Anta, antuma, antum, anti, antuma, antuna, ana, nahnu. Maka naibu fa'il nampak dah? Naibu fa'il dia nampak dah? Nampak dah? Mana nampak? Mana? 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 Tu tu. Eh, bukan. Dah? Ha. Dalam tu ada apa? Ada ana. Ana tu tak nampak. Nama lagi mudmar. Ana tu tak tak nampak. Tu tu ganti sahaja. Dah? Dorib tu baca. Dorib tu. Dipukul akan daku. Dipukul akan daku. Siapa pukul dia? Dipukul akan Umar. Dipukul akan Umar. Siapa pukul Umar? Siapa pukul Umar? Empat dalam satu. Empat dalam? Amatnya empat dalam satu. Amatnya empat dalam satu. Ah, oh, sudah. Ustaz dah ajar kan, benda tak tahu jangan jawab. Sama juga kitab. Sama juga nak faham kitab. Dipukul akan Umar. Siapa pukul Umar? Ustaz kata hampa tahu. Oh, sudah. Betul tak jawapan? Empat dalam satu. Apa makna empat dalam satu? Boleh jadi tidak diketahui. Boleh jadi? Terlebih tahu. Boleh jadi? Saja nak sembunyi. Boleh jadi? Tak ditentukan. Ramai sangat pukul dia. Tak tahu siapa yang pukul. Boleh jadi tak? Macam mana hampa kata tak tahu? Cerita tak habis lagi? Ha, dah. Faham tak? Dipukul akan Umar. Siapa pukul? 461. Tengok pula ayat. Boleh jadi memang tak tahu.
boleh jadi tahu dah siapa yang pukul. Kenapa kita? Maka kita dipanggil apa? Dipanggil betul ni? Terlebih maklum. Kita simpan. Ataupun saja malah bagi tahu. Saja malah bagi. Empat-empat jawapan mungkin tak? Mungkin. Kita dah belajarkan kenapa ditukar maklum kepada majhul. Yang keempat, 10 orang. Kek-kek apa tu? Hari tu kek apa? Dekat kuil tu? Adib-adib. So pukul. Eh, yang tu nombor 4. Betul tak? Kes adib tu nombor 4. So pukul. Tak tahu. Tak ada tentu kanakan dia. Dah? Suspek berapa orang? Katalah suspek 20 orang. Tapi siapa yang betul-betul pukul? Tak tahulah. Hak mengakulah hak pukul. Ha, nampak? Faham ke faham? Baik. Doribna baca. Doribna. Dipukul akan kami. Dipukul akan kami. Dipukul akan aku. Dipukul akan aku. Dipukul akan kami. Dipukul akan kami. Segala hukum naibul fa'il. Segala hukum naibul fa'il. Sama dengan fa'il yang semalam. Sama dengan fa'il yang semalam. Baik. Bila baca yang ni, otak fikir apa? Yang semalam tu. Dia panggil hukum tiap-tiap yang tiga. Kalau mu'annas yang hakiki, dia tukar je. Kalau naibul fa'il mu'annas yang hakiki, wajib fa'ilnya bubur ta'nis. Doribat Fatimah. Kalau naibul fa'il, tu kalah semalam fa'il kan? Ha, tu makna segala hukum. Kalau naibul fa'il mu'annas yang majazi, harus sahaja. Kalau yang ketiga apa? Kalau naibul fa'ilnya tasniah atau jamak, tak payah fa'il majhulnya dibubuh alamat tasniah atau jamak. Faham ke faham? Faham. Baik, habis. Kebanyakan baca. Kebanyakan. Terjadi naibul fa'il. Terjadi naibul fa'il. Daripada maf'ulun bih. Daripada maf'ulun bih. Selepas dihazafkan fa'il. Selepas dihazafkan fa'il. Diambil maf'ulun bih. Diambil maf'ulun bih. Dibubuh pada tempat fa'il. Dibubuh pada tempat fa'il. Dimarfu'kan akan dia. Dimarfu'kan akan dia. Baik, baca je dah faham 4 nota. Berapa nota? Ada 4 poin. Poin yang pertama, maf'ulun bih. Asal maf'ulun. Poin yang kedua, buang fa'il. Asalkan dasarkan fa'il fa'il maf'ulun bih. Dasar fa'il fa'il maf'ulun bih. Kebanyakan naibu fa'il ni, poin yang pertama dia asalnya maf'ulun bih. Satu. Poin yang kedua, buang fa'il. Poin yang ketiga, dah buang fa'il, ambil maf'ulun bih, letak pada tempat fa'il. Fa'il. Poin yang keempat, dimarfu'kan akan dia. Sebab asal maf'ulun bih bagi atas. Asal maf'ulun bih bagi atas. Contoh ni. Istakhraja ustazu amran. Fa'il, yang ni fa'il istakhraja, fa'il apa? Ha? Fa'il apa? Fa'il maklum. Baik. Asalnya istakhraja atas timbangan? Atas timbangan? Tasrif 12. Apa istafala? Istafaraja kan? Aduh. Tepuk tangan sikit. Jam. Tu tasrik 12. Madi, mudorek, masdar. Sifat'ain, simaf'ul. Lepas tu fa'il amar. Lepas tu fa'il nahi. Isi makan zaman masdar bini. Dah? Madi majhul mudhari' ma majhul. Baik. Istakhraja telah mengeluarkan oleh Ustaz akan Omar fa'il fa'il maf'ulun bih. Fa'il fa'il maf'ulun bih. Telah mengeluarkan oleh Ustaz akan Omar. Maka apa poin yang pertama? Kebanyakan maf'ulun bih, kebanyakan naibul fa'il daripada maf'ulun bih. Poin yang pertama maf'ulun bih. Poin yang kedua, buang fa'il. Buang fa'il. Buang ustazu. Dah buang ustazu. Poin yang ketiga, diambil maf'ulun bih, diletak pada tempat fa'il. Tiga. Poin yang keempat, dimarfu'kan akan dia. Jadilah ustukhrija umrun. Baca. Ustukhrija umrun. Dikeluarkan akan Umar. Dikeluarkan akan Umar. Dikeluarkan akan Umar. Dikeluarkan akan Umar. Siapa yang keluarkan Umar? Ha, jadi confirm dah lah. Ustaz. Ustaz yang keluarkan. Ha, jadi bila dah terlebih maklum, tahu siapa yang keluarkan, kita kata ustukhrija umrun, ustaz yang suruh dia keluar.
Dah dikeluarkan akan Umar, dikeluarkan akan Umar. Kalau maklum, istakhraja ustazu amran. Kalau majhul, ustukhrija umrun. Domah pertama dan ketiga, kasrah sebelum akhir. Ustukhrija baca semua. Ustukhrija. Fi'lu madin. Fi'lu madin. Limajhulin. Limajhulin. Mabni ala fatihi. Mabni ala fatihi. Cukup, fa'ilah keluar. Umrun. Umrun. Naibu fa'ilihi. Naibu fa'ilihi. Fa'il dah tak ada sebab fa'il dah hazaf. Naibu fa'ilihi. Naibu fa'ilihi. Marfu'un. Marfu'un. Alamatu rafi dhammah. Alamatu rafi dhammah. Li'annahu. Li'annahu. Al-ismil mufradi. Al-ismil mufradi. Wal'alami. Wal'alami. Baik, sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Isim marfu' yang ketiga, mubtada'. Isim marfu' yang ketiga, mubtada'. Mubtada'un. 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 Eh, mubtada' atau bahasa mudah dia mubtada'. Mubtada' iaitu isim yang marfu', baca. Mubtada' iaitu isim yang marfu'. Duduk pada permulaan kalam. Duduk pada permulaan kalam. Maknanya bermula. Maknanya bermula. Mubtada' iaitu isim yang marfu'. Duduk pada permulaan kalam. Maknanya bermula. Maknanya bermula. Ada berapa poin? Berapa poin? Tiga. Yang pertama, marfu. Dia mesti marfu. Yang kedua, dia dekat depan. Yang ketiga, maknanya bermula. Apa hukumnya? Jadi apa? Jadi mubtada' lah tu hukum dia. Jadi mubtada'. Tiap-tiap mubtada', tiap-tiap mubtada' mesti berhajat kepada khabar. Mesti berhajat kepada khabar. Fa'il berhajat kepada apa? Fa'il. Kadang-kadang maf'ul bih. Baik. Jar berhajat kepada apa? Majrur. Zaraf berhajat kepada apa? Majrur. Mubtada' berhajat kepada apa? Khabar. Itu asas. Asas. Baik. Mubtada' dua bahagi. Mubtada' dua bahagi. Soreh. Soreh. Wa awwalu bisoreh. Wa awwalu bisoreh. Soreh ni apa? Nyata sungguh. Memang nampak ada tanda yang nyata sungguh. Soreh dua bahagi. Soreh dua bahagi. Zahir. Zahir. Misalnya? Misalnya. Zaidun zahibun. Zaidun zahibun. Hindun zahibatun. Hindun zahibatun. Bermula Zaid itu. Bermula Zaid itu. Yang pergilah oleh ia. Yang pergilah oleh ia. Bermula Zaid itu. Bermula Zaid itu. Yang keluarlah oleh ia. Yang keluarlah oleh ia. Zaidun. Zaidun. Mubtada'un. Mubtada'un. Marfu'un. Marfu'un. Wa 'alamatu rafihi dhammah. Wa 'alamatu rafihi dhammah. Tiga poin. Poin yang pertama apa dia? Poin pertama apa dia? Marfu'. Marfu'. Poin yang kedua? Permulaan kalam. Poin yang ketiga? Pasal makna bermula. Bermula Zaid itu. Bermula Zaid itu. Yang keluarlah oleh ia. Yang keluarlah oleh ia. Zaid pun jadi khabar. Besok baru masuk. Hindun zahibatun. Baca. Hindun zahibatun. Tiga poin. Yang pertama? Marfu'. Poin yang kedua? Poin yang ketiga? Bermula hindun itu. Bermula hindun itu. Yang keluarlah oleh ia. Yang keluarlah oleh ia. Yang kedua, mudmar. Yang kedua, mudmar. Mudmar maknanya apa? Dome. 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 Misalnya? Misalnya? Huwa zahibun. Huwa zahibun. Huwa zahibun. Huwa zahibun. Huwa? Huwa. Dome marfu' mufasil. Dome marfu' mufasil. Fi mahali raf'i. Fi mahali raf'i. Mubtada. Mubtada. Mana poin? Poin yang pertama? Poin pertama? Marfu'. Mana marfu'? Kalau marfu' baca huu lah. Ha, sudah. Kalau marfu' baca huu. Huu zahibun. Huu. Tahu huu. Bukan hawau. Bukan hawau. Bukan hawau. Kalau marfu' kena baca huu lah. Kena baca huwa. Ha? Apa dia? Asal baca huwa? Tak dengar? Duk ada Pak Rafak. Tahulah. Ustaz tanya kenapa baca huwa. Ha? Khairi. Domain mabni. Setiap domain tu mabni. Tak boleh berubah. Dia memang dibina. Maka dia Arab duduk pada tempat rafak. Jadi dia rafak. Dia bukan rafak. Dia duduk pada tempat rafak. Duduk pada tempat rafak. Ha, baik. Huwa domain marfu' fasil fi mahalli raf'i mubtada'. Makna?
Bermula iaitu yang keluarlah oleh ia. Ia perempuan bermula ia seorang perempuan itu. Yang keluarlah oleh ia. Yang kedua. Wa'awalu bisoreh. Diawali dengan soreh. Iaitu. Fa'il mudhari'. Yang didahului. An huruf masdar. Untuk pengetahuan kelas 2 dulu, an ini namanya banyak. Kalau kita belajar mukhtasar, kita akan jumpa an, masdariyah, zarfiyah. Dan an yang kita hafal huruf apa? Harfun nawasib. Dia juga nama dia masdariyah. Dia juga nama dia zarfiyah. Dah. Dia juga nama dia huruf mas, masdar. Dia juga nama dia boleh jadi zaraf. Semalam kita belajar apa? Iza. Iza ada huruf syarat, ada huruf zarfiyah, ada huruf fujaiyah. Nak kenal syarat macam mana? Nak kenal iza tu jadi namakan dia sebagai huruf syarat. Ha? Dia mesti berhajat kepada dua fi'il. Pertama fi'il syarat, yang kedua jawab syarat. Nak kenal iza tu dipanggil harfun apa tu? Zarfiyah. Nak kenal iza tu zarfiyah macam mana? Selepas izan ada ha? Jumlah fi'liyah, jumlah fi'il. Maka kalau lepas iza ke izan? Iza. Lepas iza ada fi'il, maka iza tu apa nama dia? Zarfiyah. Bila zarfiyah berhajat kepada masa, makan, tempat. Kalau selepas iza ada isim, dia ada apa? Harfun fuja, fujaiyah. Dan makna semua sama. Baik. Sambung. Maka yang ni didahului an huruf masdar. An ni harfun nawasib. Diorang belum belajar lagi kan? Bab kedua. Dah bab kedua. An bahawa lan tidak izan jika begitu. Fasal ke? Kedua. Untuk kelas dua, yang hampa faham, an ni huruf nawasib. Tengok depan. Dah. Yang untuk kelas tiga, tambah lagi. An ni huruf yang sama. Nama dia juga huruf nawasib. Dia juga huruf harfun nasbin, wa masdarin, wa zarfiyatin. Yang masyur dua lah. Harfun huruf nasab dan huruf masdar. Apa makna huruf masdar? Dengar dah. Dia boleh tukar fi'il mudhari' ni kepada masdar. Misalnya baca. Misalnya. Antasumu. Khairul lakum. Bahawa. Berpuasa kamu itu. Lebih baik bagi kamu. Daripada tak puasa, baik puasa. Ada. Isteri sampai kami tak makan. Daripada tak makan, baik. Puasa masalah. Baik. Maka, tasumu ni. Kelan dua elok. Tasumu ni tukar dia jadi masdar. Sauman. Sauman tukar masdar. Kemudian jumlah antasumu ni duduk letak pada awal marfu. Kemudian dalam tasumu ni ada domain apa? Kum. Ada domain antum. Baik, ataupun domain kum. Keluarkan domain dia, letak di sini. Saumukum khairul lakum. Baca. Saumukum khairul lakum. Makna sama, cuma yang ni dalam bentuk fi'il, yang ni dalam bentuk mubtada. Bermula puasa kamu itu, baca. Terlebih baik bagi kamu. Bermula puasa kamu itu. Terlebih baik bagi kamu. Yang ni bahawa berpuasa kamu itu. Lebih baik bagi kamu. Sama je, cuma yang ni kita tukar takwil, tukar daripada fi'il, tukar kepada masdar untuk jadikan dia mubtada. Faham ke faham? Allah ma'alam. Jadi mudah-mudahan video ini bermanfaat bagi tuan-tuan. Hashtag apa dia? Biar pening pernah dengar. Biar pening pernah dengar. Ilmu-ilmu bahasa Arab ni daripada pening langsung tak pernah dengar. Mudah-mudahan dengan kita dengar tu pun ada keberkatan, ada faedah, dan Tuhan campakkan kefahaman. Jadi ma'assalamualaikum. Kita bersambung pula kepada pengajar kitab Masailul Muhtadi. Sebab ingat tiap hari Jumaat kita ada kitab khas Masailul Muhtadi li ikhwanil muhtadi. InsyaAllah kita akan bersambung selepas ini. Assalamualaikum.